Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, dengan izin Allah, masih ada masa, masih ada ruang untuk aku sampaikan satu atau dua perkara yang aku rasa perlu. Mudah-mudahan jadi pedoman dan jadi ibadah untuk aku. Sebelum itu, aku mulakan dengan Bismillahirrahmanirrahim. Aku mulakan dengan selawat pada Rasulullah SAW, pada junjungan kita yang mulia, yang disucikan, yang nuran nurin, yang mudabiral umur, balik aniruha Sayyidina Muhammadin wa arwaha ala Muhammadin tahiyatan wassalaman. Amin ya rabbal alamin. Baiklah, ajaibkan, hidup adalah satu keajaiban. Hari-hari ada kematian, hari-hari ada kelahiran, wajah yang baru, cahaya yang baru, wali-wali Allah yang baru, generasi yang baru. Hari ini seorang dari murid aku dapat cahaya mata. Sekian lama ditunggu cahaya mata, dan hari ini Allah kurniakan. Jadi aku ucapkan tahniah. Moga-moga anak yang lahir menjadi Rabiatul Adawiyah, orang sufi yang tersohor, menjadi penaka, menjadi pewaris di dalam PWHB bersama dengan anak-anak waris-waris senior yang lain. Alhamdulillah, sesungguhnya setiap anak yang belum kenal dosa dan pahala, baik atau buruk, adalah wali-wali kecil. Jadi, semoga kekal membesar sebagai wali Allah. Dan jika ada para ulama, ustaz yang mengatakan bahawa wali-wali itu tidak ada, ketahuilah oleh kamu bahawa setiap anak yang baru lahir itu, yang tidak ada dosa, mereka adalah wali-wali Allah Ta'ala. Dan terpulang kepada kita mencorakkannya, sama ada menjadi seorang yang berjiwa darwis, berjiwa sufi, atau berjiwa wahabi. Itu terpulang. Baiklah, hari ini aku nak ambil kesempatan. Ini apabila aku tengok sebenarnya, bila aku tengok ada perkara yang sebenarnya aku hairankan. Dari hal pemimpin, dari hal mereka-mereka yang mengaku ahli agama, yang bercakap dari hal hadis, dalil, ayat Quran, yang bercakap tentang anak yatim, bercakap tentang fakir, miskin, orang-orang naif, orang-orang daif, tapi tidak beri solution untuk menyelesaikan masalah kemiskinan. Bukan sekadar miskin, tapi tega. Tidak ada solution untuk menyelesaikan masalah yang tega di setiap negeri.
adalah mustahil sebenarnya apabila tidak ada jalan untuk mengatasi kemiskinan yang tegar. Jurang antara orang-orang kaya dan orang-orang miskin sangat jauh. Sangat jauh. Jurang kekayaan antara pemimpin dan rakyat jelata, seolah-olah rakyat jelata ini binatang yang melata, sedangkan kalian yang punya pangkat dan kuasa duduk di puncak-puncak gunung yang bersalju. Di mana letak keadilan? Di mana letak sifat Ar-Rahman Ar-Rahim? Di mana letaknya? Seandainya kamu diberi kuasa, tapi kemiskinan masih tegar, orang daif, orang naif, anak-anak yatim, ibu-ibu tunggal, bagaimana tidak ada kemiskinan tegar atau ibu-ibu tunggal yang tidak terbela? Jika sikap pemimpin, harta anak yatim diambilnya, dicurinya, dirompak, disamung. Harta orang fakir, orang miskin diselewengkan. Bagaimana kemiskinan tegar itu boleh diselesaikan? Aku tak nampak perkara itu terlalu sukar untuk diselesaikan. Jadi sebelum aku teruskan, subuh ni, hampir subuh, ini adalah waktu-waktu aku bangun sebagai Melayu, sebagai orang-orang yang berpegang di dalam jalan darwis, di dalam jalan keilmuan Nusantara. Ya, aku berpegang dengan jalan-jalan Nusantara, jalan-jalan kerohanian, jalan-jalan kebatinan, jalan-jalan darwis, jalan-jalan kesufian. Aku berjalan di dalam jalan menuju jalan bangsa ketuhanan. Jadi oleh kerana malam ni aku tak bercadang sebenarnya untuk bercakap tentang jalan kerohanian. Aku tak bercadang. Kerana aku tidak berhajat sebenarnya untuk menjadi guru kepada mereka-mereka yang buta hatinya. Tak perlu. Seandainya Allah bukakan jalan, maka kalian akan tahu yang mana satu lautan, yang mana satu samudera, yang mana satu kalam Allah. Baiklah, sambil makan, kerana ini masa makan. Jadi sebenarnya perlu tahu apa yang aku makan. Kerana ilmu bukan sekadar kata-kata kosong. Tengok ni. Ini makanan orang-orang miskin. Makanan, boleh dikatakan makanan kambing. Ini ulam. Kerana aku berpegang pada jalan Nusantara, aku boleh kenyang dengan hanya makan ulam. Lawannya sambal belacan. Tengoklah tu. Ini sambal belacan, jemput makan. Aku boleh makan ulam satu pinggan, menggantikan makanan ruji iaitu nasi. Untuk pengetahuan, aku tak makan nasi selagi
tidak disuap. Bismillah. Biarlah selama-lamanya. Sedap. Tapi pedas. Sambal belacan mestilah pedas. Bila aku cecah sambal belacan dengan ulam, aku teringat bahawa rakyat miskin, jelata, orang-orang susah dan miskin sebenarnya hanya menjadi ulam pada orang-orang yang berkepentingan, pada orang-orang berkuasa yang tamak, haloba. Jadi orang-orang yang sukar hidupnya bergelumang dengan selut dan lumpur kesukaran. Seperti belacan. Aku boleh kenyang hanya dengan ulam, tapi sepinggan. Aku takkan makan nasi jika tak disuap. Takkan. Sekalipun aku mati. Berapa? Biarlah kambing Allah ini makan. Sambil makan, kita bicara. Dari hati ke hati, dari jiwa ke jiwa. Tapi pedas, tapi sedap. Alhamdulillah. Kita teruskan. Aku tak peduli sebenarnya dari hal orang-orang berkuasa yang berebut akan kerusi, pangkat. Aku tak peduli. Aku tak peduli tentang penguasa yang zalim. Aku tak peduli tentang kehakiman yang tidak adil. Aku tak peduli. Itu bukan urusan aku. Tapi orang miskin, orang yang sukar hidupnya, orang miskin yang tegar, nelayan kecil, peladang kecil, petani kecil, usahawan kecil, dan orang-orang yang tidak ada kemampuan, seolah-olah orang-orang yang naif dan miskin yang naif ini hidupnya hanya sekadar hidup sakit, derita, dan tunggu mati. Tidak adakah jalan sebenarnya untuk masalah kemiskinan diselesaikan? Jika tak boleh dibuat, tak boleh diselesaikan seluruh tanah Melayu, kenapa tidak dibuat mengikut negeri masing-masing? Kita ada Baitul Mal. Ada. Kita ada bantuan-bantuan untuk orang fakir dan miskin. Bantuan Baitul Mal dan bantuan yang lain, kebajikan masyarakat mungkin. Bantuan sebanyak 150. Bantuan sebanyak 200 ringgit per bulan. Bantuan beras, tepung,
Adakah bantuan itu boleh merubah kadar kemiskinan? Adakah bantuan itu dapat memberi kekuatan kepada orang fakir dan miskin untuk merubah taraf hidupnya? Jika pun tidak setara dengan kalian yang mungkin orang-orang kaya dan jutawan, jika pun tidak setara, sekurang-kurangnya mereka rasa bahagia dan punya rasa, jika pun tidak sepenuhnya, hampir sepenuhnya, makna kehidupan, makna kebahagiaan. Jika bantuan kamu sekalipun diberikan setiap bulan dengan kadar yang diberikan oleh kebajikan masyarakat mungkin, Baitul Mal mungkin, sebanyak 1 atau 200 ringgit, apa yang boleh dibuat oleh fakir dan miskin? Apa yang boleh buat? Aku tak nampak kemiskinan diselesaikan dengan jalan tu. Aku tak nampak. Sedikit pun aku tak nampak. Bismillah. Jadi hari ni, malam ni, subuh ni, pada pemimpin yang ada sekarang, pada mereka-mereka yang punya kuasa, aku nak cadangkan sebagai pendapat pacal yang hina. Aku beri satu cadangan, supaya kemiskinan tidak ada lagi di tanah Melayu ini, khususnya untuk bangsa Melayu dan amnya untuk apa bangsa sekalipun asalkan di tanah Melayu. Ini ilmu tanah Nusantara. Ini adalah Rabbana. Ini adalah Rabbana. Rebana Melayu, gong dan kompang serunai nafiri Melayu. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Jadinya, kebahagiaan di dunia dan di akhirat bukan semata-mata untuk kalian yang punya kuasa. Bukan dan bukan. Tapi untuk kamu agih-agihkan kepada semua rakyat di bawah kalian. Baiklah. Bagi aku mudah. Aku harap perkara ni sampai ke telinga pemimpin. Dengarkan. Panjang-panjangkan. Supaya sampai ke telinga pemimpin. Supaya sampai ke telinga mereka yang berkuasa. Kita basmi kemiskinan ni. Kita basmi. Supaya di tanah Melayu tidak ada lagi orang-orang fakir dan miskin. Tidak ada. Bagi mereka peluang, bagi mereka kehidupan, supaya mereka boleh berdiri dan duduk sama tinggi. Bukan hanya kata-kata retorik, bukan hanya kata-kata kosong, hampas. Bukan. Pemimpin seharusnya menubuhkan satu badan atau yayasan khusus yang dinamakan Yayasan Pembasmian Kemiskinan Tega. Satu. Dan lantik mereka-mereka yang terpercaya, bukan penyeleweng.
untuk menguruskan dana yang dikhususkan untuk fakir dan miskin yang tega. Satu, yayasan tersebut, yayasan pembasmian kemiskinan tega itu seharusnya mengambil data-data yang ada di kebajikan masyarakat, yang ada di Baitumal, senarai orang-orang yang miskin tega yang menerima bantuan setiap bulan. Selain mencari orang-orang yang dikategorikan miskin, sukar, susah, sempit, sakit dan derita. Itu satu tanggungjawab. Kalianlah yang perlu mencari orang-orang yang miskin dan fakir. Sebagaimana kalian boleh mencari dari rumah ke rumah, boleh membanci demi untuk mengundi. Kenapa tidak kamu banci fakir miskin yang ada di negeri kamu, di negara kamu? Jadi tubuhkan satu yayasan untuk basmi kemiskinan. Lantik orang-orang yang terpercaya untuk menguruskan. Lantik mereka-mereka yang punya kemampuan untuk menguruskan akaun untuk membasmi kemiskinan. Tentukan orang-orang yang layak mendapat bantuan kemiskinan. Tentukan. Dan sediakan pakar-pakar untuk menasihati orang-orang miskin ini di dalam menguruskan keuangannya. Selesai. Jadi dari mana fakir miskin ini boleh dapatkan keuangan untuk merubah kehidupannya? Dari mana? Kita diberi akal untuk berfikir, diberi hati untuk merasa, diberi cahaya, dimasukkan siang di dalam malam, dan dikeluarkan malam dari siang. Berilah cahaya dan kesiangan kepada fakir dan miskin. Baiklah, setelah semua itu ada, disediakan, yayasan untuk membasmi kemiskinan itu ditubuhkan. Kita fikirkan. Setelah senarai orang-orang yang tegar miskinnya sudah ada dan dikenal pasti, setiap rakyat di dalam negara ini, bilangan rakyat adalah 33 juta sekurang-kurangnya. Kerajaan maklumkan kepada masyarakat akan ada tubuhkan satu jawatan kuasa yayasan, akaun untuk yayasan membasmi kemiskinan. Maka setiap warga, tanpa mengira Melayu, Cina atau apa bangsa sekalipun, nyatakan, sampaikan, amanatkan kepada rakyat yang lain bahawa setiap orang sila berikan RM1 di dalam akaun yayasan yang ditubuhkan. 33 juta. Jika seorang keluar RM1, bermakna kita ada 33 juta. Kumpulkan orang-orang fakir dan miskin. Kumpulkan.
Yang paling layak adalah orang yang pertama diberikan. Jika ada 33 juta, bukan nilai yang kecil. Itu adalah amanat dari rakyat untuk rakyat. Rakyat tolong rakyat. Setiap keluarga miskin, fakir, berikan 100.000. Berikan. Atau lebih dari 100.000. Tanpa basa-basi. Sebagai orang fakir dan miskin, tentu tak tahu bagaimana menguruskan dana. Sediakan pakar-pakar untuk menasihati mereka dan bagaimana dana itu dibelanjakan, supaya mereka boleh gunakan untuk beli kebun mungkin, untuk beli rumah untuk disewakan mungkin, untuk beli kenderaan, lori atau apa saja, beli bot, beli enjin mungkin. Masukkan 100, 200.000, 500.000 untuk seorang tidak boleh merubah hidup. Dan padamkan nama mereka yang ada, yang sudah mendapat dana itu. Sediakan khidmat nasihat, tunjuk ajar, dan padamkan nama mereka yang sudah mendapat bantuan itu di kebajikan masyarakat, di Baitul Mal, dan di mana-mana sahaja, kerana mereka sudah tidak miskin lagi. Mereka sudah tidak miskin lagi. Berikan khidmat nasihat. Bagaimana harus mereka membelanjakan 100, 200 atau 300.000 itu. 33 juta. Pada firasat aku, jika diagihkan seorang 100.000 atau 200.000 atau 300.000 setiap seorang fakir, aku rasa kemiskinan tidak ada lagi. Kemiskinan dapat diatasi. Mereka punya dana, mereka punya modal untuk berusaha. Dan jika bantuan itu tidak dapat merubah hidup mereka, maka tidak ada bantuan lagi selepas itu. Selesai. Tidak ada bantuan lagi selepas itu. Kerana mereka sudah diberikan 1, 2 atau 300.000 per seorang. Jika nasib mereka tidak berubah, sebenarnya mereka bukan manusia. Bukan. Tapi mereka miskin, papa, melarat kerana sikap mereka sendiri. Nasihat sudah diberikan, tunjuk ajar sudah diberikan, kaunseling sudah diberikan. Bagaimana untuk mereka belanjakan dana yang diberi. Hasil daripada kutipan RM1 setiap orang. Apapun, jemput minum. Alhamdulillah. Apapun, aku harap cadangan aku, cadangan yang bodoh lagi, hina, yang lemah ini, dipanjangkan pada pemimpin, rakyat, untuk rakyat. Dan kemudian disediakan mereka-mereka yang ikhlas untuk melakukan pengauditan. Benarkah 33 juta itu disalurkan kepada fakir miskin atau masuk ke kocek pengurusan?
Tidak ada kebengkokan di sini. Jika perkara ini dilakukan oleh seorang pemimpin, aku yakin kemiskinan dapat diatasi. Dan perkara itu berterusan sehingga kemiskinan tegar, usahawan kecil, peniaga kecil, pelaut kecil dapat berubah menjadi orang-orang yang berjaya dan tidak ada nama kecil. Tidak ada lagi industri kecil dan sederhana. Tidak ada lagi orang-orang yang miskin dan miskin tega pula. Perkara itu tak sukar jika pemimpin mahu melaksanakannya. Dan jika ada perkataan aku yang salah, ada pandangan aku yang silap atau kabur, aku minta maaf. Mungkin kerana kita berpijak di dasar, di pentas ilmu yang berlainan. Aku boleh kenyang dengan makan ulam sepinggan, kerana aku memang tak makan selagi tidak disuap. Tidakkan. Bila aku katakan sesuatu, aku akan tunaikan. Bila aku janjikan sesuatu, aku akan perbuat. Cuma masa sahaja. Tapi bila yang berjanji itu aku tetap akan berbuat. Tetap. Bahkan sudah aku sediakan. Jadi aku harap apa yang aku cadangkan sampai ke telinga pemimpin. Dengarkan. Kalau lupa, segera ingat. Kalau ingat, jangan lupa lagi. Ingatkan pada pemimpin, basmikan kemiskinan yang ada. Luruskan. Basmikan kemiskinan. Bantu anak-anak yatim yang ada, ibu-ibu tunggal yang ada, supaya mereka berhak untuk bahagia. Semua orang berhak untuk rasa bahagia. Semua orang berhak untuk mencintainya, sesiapapun. Semua orang berhak. Tapi yang sejati adalah satu. Tetap satu. Dan itu tak akan berubah sekalipun kematian datang menjemput. Kerana selepas kematian ada kehidupan. Kekal lagi abadi. Kekal. Kerana apabila dinamakan cinta, ianya tak akan pernah berakhir. Baik di sini maupun di sana. Dengan sifat kasih dan sayang. Dengan sifat kasih dan sayang kepada pemimpin-pemimpin. Dahulukan sebagaimana Rasulullah SAW dahulukan orang-orang yang miskin, anak yatim, ibu tunggal, orang-orang yang sukar hidupnya. Dahulukan. Rakyat tidak minta dana dari pemimpin, tapi ini adalah dari rakyat untuk rakyat.
tak cukup ulam, kita makan pisang. Ini makanan monyet. Katalah apa pun. Kambing, monyet, lembu, kerbau, babi, anjing, unta. Kerana kata-kata tak pernah merubah pendirian dan cinta yang ada di dalam kalbu yang aku ada. Aku makan ulam, makan daun. Aku makan buah-buahan. Selagi tidak disuap. Aku pun lupa. Aku lupa bagaimana rasa nasi itu jika tidak disuap. Oleh kerana fakir miskin tak boleh hidup dengan ulam sepinggan, tak boleh kenyang dengan 1 atau 2 pisang, maka adalah wajib kita basmikan kemiskinan dari bumi Melayu ini. Supaya mereka tak miskin lagi. Baiklah. Alhamdulillah. Aku harap apa yang aku sampaikan akan sampai juga ke telinga pemimpin. Jangan pura-pura di dalam menangani kemiskinan dan kehidupan orang-orang yang sukar hidupnya. Jangan. Jangan sekadar beri bantuan beras, wang yang sebenarnya tak dapat merubah apa-apa. Jangan. Berilah sesuatu. Masukkanlah siang di dalam malam, agar mereka kenal indahnya fajar di waktu pagi, indahnya fajar yang tenggelam di waktu petang. Supaya mereka dapat bersyukur dan rasa disayangi. Ini masa rakyat untuk rakyat, rakyat menolong rakyat. Jangan diharapkan pada pemimpin-pemimpin yang sebenarnya zalim. Kita tak minta dana untuk fakir miskin daripada pemimpin, tapi kita boleh merubah kemiskinan itu dengan RM1. Kerana Allah itu Esa, Allah itu satu. Dengan RM1 kita boleh membasmikan kemiskinan. Tidak ada lagi kemiskinan tega. Jikapun selepas itu mereka masih berdiri tak sama tinggi, duduk tak sama rendah, tetapi sekurang-kurangnya mereka boleh berdiri dan duduk, jikapun tidak selesa, tapi sederhana. Bukan di dalam kemiskinan yang tega. Bukan, semoga tidak ada lantai yang basah di hujan, bumbung yang bocor di hujan. Baiklah, aku harap dan aku doakan
Aku sudahi dengan wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Amin ya rabbal alamin.